bahawa sebagai kesimpulan, PAS dan juga Gagasan Sejahtera kami sentiasa memberikan options kepada rakyat. Maknanya dalam peluang-peluang yang kami berikan kepada rakyat, kita akan mendahulukan rakyat. Dan rakyat berhak untuk memilih option yang terbaik kepada mereka. Jadi kita harapkan pada PRU14 nanti, tuan-tuan dan puan-puan dapat memberikan peluang kepada Gagasan untuk memerintah Malaysia, dan insyaAllah kita akan pastikan segala kekayaan unit Malaysia dikongsi kepada rakyat semua. Terima kasih kepada semua.